விண்மீன்கள் போல் இல்லத்தில் சந்தோஷம் மின்னுகின்றது. தீமைக்கு தீட்டு மண்மீதிலே தர்மத்தை போதித்த நன்னாளிது. தீமைக்கு தீட்டு மண்மீதிலே தர்மத்தை போதித்த நன்னாளிது. வணக்கம். Rangoli ini sebuah seni yang berasal daripada Nepal, Bangladesh dan India. Seni ini berbentuk pola rumah, halaman rumah dan menggunakan pewarna alami seperti beras, tepung kering, pasir berwarna atau kelopak bunga. Hal ini biasanya dilakukan pada saat ada perayaan Hindu di India, Nepal dan Bangladesh. Perayaan Deepavali akan disambut oleh seluruh kaum India pada 6 November ini. Oleh itu, SK Telur Buluh telah mengadakan kerjasama komuniti dan murid untuk membuat kolab atau rangoli. Program ini dibawa anjuran Panitia Pendidikan Seni Visual dan Program RIMO. Diharap program ini dapat memupuk semangat kerjasama dan mengenali budaya kaum lain. Nama saya adalah Puan Farida binti Ahmad Sanusi, bertanggungjawab dalam program ini. Cikgu, bagaimanakah timbulan idea ini untuk membuat kolam? Terima kasih Yang Isteri. Sebenarnya program ini adalah cetusan idea daripada Cikgu Fitri Soeb, penerangganan core curriculum SK 20 di bawah program DS25, anjuran penatia PSV dan program remote untuk sekolah pada akhir tahun ini. Itu saja. Cikgu. இன்பங்கள் சேர்கின்ற நாளும் வந்ததே. இன்னாலும் மங்காத விண்மீன்கள் போல் இல்லத்தில் சந்தோஷம் மின்னுகின்றதே. தீமைக்கு தீட்டு மண்மீன்கள்